Seorang lelaki orang kurang upaya OKU dihadapkan ke Mahkamah Session Air Keroh Melaka hari ini atas pertuduhan melakukan rompakan berkumpulan bersenjatakan pistol tiruan Mei lalu. Mohamad Firdaus Matno, 33, bagaimanapun mengaku tidak bersalah di hadapan Hakim Rohatul Akmar Abdullah sebaik pertuduhan dibacakan jurubahasa mahkamah. Mengikut pertuduhan, dia bersama-sama yang telah dituduh dengan niat telah melakukan rompakan berkumpulan bersenjatakan sepucuk pistol tiruan dan melarikan wang tunai sebanyak RM550 milik Kevin Fong Ziweng, 39 tahun. Perbuatan itu dilakukan di sebuah kedai menjual barang serba neka di Jalan TPH1 Taman Tambak Pai Harmoni dalam daerah Melaka Tengah kira-kira 7.21 malam 6 Mei lalu. Terdahulu, Timbalan Pendakwa Raya Nur Syazwani Marizan tidak menawarkan sebarang jaminan namun mencadangkan RM30,000 atas budi bicara mahkamah serta syarat-syarat tambahan. Tertuduh yang tidak diwakili peguam bagaimanapun merayu jumlah jaminan rendah dengan alasan merupakan OKU fizikal, mempunyai 3 orang anak berusia 7, 6 dan 1 tahun yang ditanggung isteri. Selepas mendengar hujahan kedua-dua pihak, mahkamah tidak membenarkan tertuduh yang merupakan bekas pekerja penghantar barang dijamin kerana tiada penjamin yang hadir. Mahkamah menetapkan 23 September depan untuk serahan dokumen dan lantikan peguam.